Selamat datang. Untuk kupasan kali ini, kita akan bongkar 5 strategi yang agak luar biasa yang digunakan oleh pencipta-pencipta terhebat di dunia untuk selesaikan masalah yang nampak macam mustahil. Jom kita buka kotak alatan mereka. Pernah tak terfikir dari mana datangnya idea-idea hebat ni semua? Adakah ia muncul tiba-tiba atau sekadar nasib baik? Sebenarnya, di sebalik banyak ciptaan terhebat dunia, ada satu sistem tersembunyi dan sistem ni kita semua boleh pelajari. Okey, jom kita selami kod rahsia ni. Namanya TRIZ dan percayalah, ia adalah satu sistem untuk inovasi yang sangat-sangat berkuasa. TRIZ ni bukan calang-calang teori tau. Cuba bayangkan ada orang kaji berjuta-juta pattern dari seluruh dunia semata-mata nak cari corak penyelesaian yang sama yang asyik berulang-ulang. Itulah dia TRIZ. Idea dia mudah je. Masalah yang kita rasa unik sangat tu kemungkinan besar dah pernah diselesaikan oleh orang lain dalam bidang yang berbeza. TRIZ ni macam bagi kita jalan pintas terus kepada jawapan tu. Dah sedia? Dalam beberapa minit ni, kita akan bedah siasat lima prinsip trees. Kita akan tengok macam mana meniru tu sebenarnya boleh jadi satu inovasi. Kenapa murah dan pakai buang tu kadang-kadang lagi bijak, cara fikir luar dari kotak mekanikal dan macam mana bendalir serta fleksibiliti boleh ubah semua benda. Lepas tu, kita akan kumpulkan semua ni dalam kotak alatan baharu anda. Alat pertama kita, prinsip nombor 26, peniruan Konsep dia nampak macam mudah, tapi percayalah, ia sangat berkesan. Idea dia senang je. Kenapa nak guna benda yang ori, mahal atau susah nak dapat kalau salinannya boleh buat kerja yang sama atau mungkin lagi bagus? Ini bukan pasal ciplak tau, tapi pasal kita gantikan objek fizikal dengan model, simulasi atau image untuk selesaikan masalah. Cuba fikirkan contoh-contoh ni. Daripada kita buat tinjauan atas tanah yang makan masa berbulan-bulan, kita guna je gambar satelit. Dalam dunia perubatan pula, sonogram bagi kita salinan visual baby dalam kandungan tanpa perlu buat ujian yang berisiko. Malah, realiti maya atau VR yang bagi kita melawat tempat jauh tu, ha, itulah satu bentuk canggih prinsip peniruan. Seterusnya, jom tengok alat nombor 27. Yang ni mungkin agak lawan sikit dengan apa yang kita selalu fikir. Ia dipanggil objek murah dan jangka hayat pendek. Ya, betul. Kadang-kadang penyelesaian terbaik bukanlah yang paling tahan lama. Kadang-kadang membina sesuatu untuk tahan sampai bila-bila tu bukanlah pilihan yang terbaik atau paling jimat kos. Prinsip ni cadangkan, apa kata kita gantikan satu barang mahal dengan beberapa barang murah yang boleh dibuang lepas guna? Fikirkan je pasal cawan kertas, pisau cukur, pakai buang atau jarum suntikan. Semua benda ni menjadikan produk lebih murah, lebih selamat dari segi kebersihan dan lebih ramai orang boleh guna walaupun ia tak direka untuk tahan lama. Bijak kan? Alat kita yang ketiga, prinsip nombor 28. Yang ni pula dia cabar kita untuk fikir di luar batasan gear, skru dan tuil. Namanya penggantian mekanik. Pendek kata, ia pasal buang semua bahagian yang bergerak. Soalan asas yang prinsip ni tanya ialah, boleh tak kita dapat hasil yang sama tapi tanpa sebarang bahagian yang bergerak? Boleh tak kita guna kuasa macam magnet, elektrik atau cahaya untuk buat kerja tu? Ha, dekat sini kita nampak perbezaan dia dengan jelas. Sebelah kiri, kita ada sistem mekanikal biasa yang perlukan sentuhan fizikal untuk berfungsi. Sebelah kanan pula, kita beralih ke sistem berasaskan medan. Dia guna tenaga macam elektrik atau magnet untuk berinteraksi dengan objek dari jauh. Contohnya macam ni. Daripada kita guna pengacau mekanikal untuk campurkan dua jenis serbuk, apa kata kita cas satu serbuk tu dengan cas positif dan satu lagi dengan cas negatif. Bila kita campurkan, daya tarikan elektrostatik tu sendiri yang akan buat kerja menggaul, jauh lebih cekap dan tak ada satu pembahagian yang bergerak. Okey, sekarang kita gabungkan dua alat terakhir kita sekaligus. Kedua-dua ini ada kaitan sebab ia pasal menggantikan bahan pejal yang keras dengan sesuatu yang lebih fleksibel, lebih ringan. Jom kita tengok prinsip nombor 29 dan 30. Prinsip ni cadangkan kita guna udara atau cecair untuk buat kerja yang biasanya dibuat oleh komponen pejal. Fikirkan pasal cushion, pasal penyerap hentakan atau cara kita pindahkan daya pelapik kasut yang ada gel tu contoh paling sempurna gel tu serap hentakan masa kita berlari jauh lebih baik daripada bahan pejal atau fikir pasal brake hidraulik dalam kereta ia guna cecair untuk pindahkan daya dari kaki kita ke roda dengan kuasa yang sangat kuat prinsip ni pula tanya daripada kita bina satu struktur yang besar berat dan tegar boleh tak kita guna permukaan yang fleksibel atau filem yang super nipis untuk dapat fungsi yang sama Struktur kembung yang jadi bumbung gelanggang tenis tu kan jauh lebih murah dan senang nak pasang berbanding bumbung kekal. Satu lagi contoh, letak je satu lapisan filem nipis atas takungan air, ia boleh jimatkan berjuta-juta liter air daripada tersejat. Nampak mudah tapi penyelesaian yang sangat-sangat elegan. Jadi, kita dah berjaya kumpul lima alatan baru yang sangat berkuasa. Jom kita semak sekali lagi apa yang dah ada dalam kotak alatan penyelesaian masalah kita sekarang. Okey, kita ada kuasa untuk meniru dengan salinan. Kita dah tahu bila masanya untuk pilih yang murah dan pakai buang. Kita boleh gantikan sistem mekanikal dengan medan tenaga. Dan kita boleh guna bendalir serta filem nipis untuk ganti struktur yang besar dan berat. Lengkap. Perkara paling penting untuk kita ingat ialah inovasi itu bukan magic. Ia satu proses. Dengan alatan-alatan ni, anda sekarang ada lima cara baru untuk tengok apa-apa pun cabaran. Jadi soalannya sekarang, yang mana satu agaknya yang anda akan guna dulu?